Kerajaan memperuntukkan RM200 juta sebulan bagi meneruskan pemberian subsidi ke atas ayam dan telur bermula 1 Julai depan. Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup Datuk Seri Salahuddin Ayub berkata, usaha itu mengambil kira bebanan rakyat yang masih memerlukan bantuan kerajaan. Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail menegaskan bahawa siasatan yang dilakukan terhadap Menteri Besar Kedah Datuk Seri Mohd Sanusi Maknoor bukanlah satu tindakan yang dilakukan atas dasar dendam politik. Menteri Belia dan Sukan Han Ayuh belum bersedia memberi ulasan berhubung tragedi kematian dan kehilangan peserta Malaysia Everest 2023. Kementerian mengeluarkan kenyataan rasmi selepas semua perkara berkaitan operasi mencari dan menyelamat selesai.